Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat dan tuan-tuan, hari ini okay, saya nak tunjukkan kepada anda bagaimana cara untuk deposit duit ke dalam akaun OctaFX. So, caranya semudah 1, 2, 3. So, saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana cara untuk kita deposit. So, untuk deposit ni tuan-tuan dan puan-puan, so, kita boleh deposit daripada RM50 sehingga ikut tuan-tuan dan puan-puan. Okay? So, minima dia adalah RM50. So, OctaFX merupakan satu broker yang terbaik yang ada di Malaysia. So, anda boleh join dengan cara buka akaunnya, tekan link dekat description yang dah saya letakkan di bawah ni. Alright? So, jom kita tengok. So, okay guys, kita akan pergi dekat Google untuk search, masuk dekat website OctaFX untuk kita login kita punya account OctaFX. Okay, so kepada yang baru nak buka account OctaFX, anda boleh tengok dekat video yang sebelum ni. Okay, saya dah pinkan kat atas ni, anda boleh tengok lah sekejap lagi. Okay, so hari ni kita nak withdraw. Right. So, sebelum ni saya dah buka, dia akan jadi warna purple macam ni. Kita open je terus. So ni sebelum ni kita ada buat untuk tutorial, okey. To open ya, bagi newbie yang nak ni, ni lah Gmail yang saya buat contoh lah. Okey. Saya akan pergi dekat Gmail yang biasa saya create. Alright, so dia akan keluar macam ini. Inilah view yang akan keluar. Okay, ni saya dah withdraw sebelum ni. So saya tinggalkan lebih kurang $6. Ni adalah balance dia. Okay, so hari ni cara yang paling mudah. Okay, tak nak tengok yang banyak-banyak ni. Anda tengok ada deposit ni. Okay, ni adalah tempat anda depo ataupun deposit duit anda untuk anda mulakan pelaburan anda. Okay. Deposit ni adalah modal, okay, capital yang untuk anda mulakan pelaburan anda. So berapa yang anda sanggup rugi. So kita bukan cerita tentang bulan dan bintang, indah dan sebagainya, tapi adalah berapakah modal yang sanggup kita rugi. So kita letakkan berapa. Setiap orang berbeza. So hari ni, okay, saya akan klik dulu. Okay guys, sebelum anda sambung tengok video ni, saya nak bagi tahu kepada anda saya ada satu produk, okay, iaitu produk perfume, okay, wangian raudah. So wangian ni, perfume ni, wangian dia memang bau raudah. Apa itu raudah? Raudah adalah taman-taman syurga yang ada di Madinah. Okay, so kalau anda yang dah pernah pergi buat umrah ataupun haji atau dah pernah pergi ke Madinah, pasti anda tahu bagaimana bau-bau di raudah tu. So ni perfume dia, saya ada jual perfume ni, so anda boleh dapatkan dengan saya. Okay, tak mahal pun, okay, 100% daripada sana. Okay, memang import daripada sana. So anda boleh contact nombor ni. Okay, murah saja tuan-tuan dan puan-puan, tak sampai RM20 pun. Okay, inilah botol dia. Okay, ni tebak-tebak. Okay, so dapatkan segera. So siapa yang tak pernah lagi pergi sana, so anda boleh dapatkan wangian ni untuk anda bersemangat kumpul duit untuk pergi ke sana. Right, so dapatkan dengan saya segera, contact nombor ni. Alright, sambung tengok video. Okay, hari ni saya akan deposit lebih kurang dalam RM500, okay, untuk minggu ni. Right, so anda boleh nampak ni new deposit untuk account ni. Okay, ni instant. Okay, anda sekali deposit 1-5 minit dah dapat. Okay, ni Malaysia Local Bank. So masa waktu bekerja saja akan deposit. Contoh sekarang lebih kurang pukul 12 pagi. So besok pagi dalam pukul 8-9 baru boleh masuk duit kita dekat dalam akaun Okta ni. So yang lain-lain ni saya tengok, dua ni je. So saya prefer dekat instant ni lah. Okay, akan ke instant ni. Okay, instant. So dekat sini dia suruh letakkan berapa amount. So kalau RM2,000, so bersama dengan $493. So maksudnya sekarang US sedang melemah. Biasanya RM500, $500 bersama dengan RM2,000, kan? Ini menandakan US tengah lemah lah. Okay,
So, $1,246 something. Okay, $500, $123. So, kita tak ada kos. So, minimal untuk anda deposit dekat lautan ni adalah RM50. Okay, so, kita tengok dulu. RM50 bersamaan dengan $12.34. Okay, minimal. So, kurang daripada tu tak? Tak boleh. RM5 tak boleh. So, minimal adalah RM50. Okay. Lebih daripada RM50 boleh tak? Boleh. So, minimal dia adalah RM50. So, hari ni kita akan dipul RM500 untuk minggu ni. Okay. Continue. So, dekat ni, choose your bank. So, bank apa yang anda gunakan? So, Maybank, CMB, RHB, Public Bank, Hafin Bank, Affiliates Bank, Mbank, Bank Islam, Bank Muamalat, Bank Rakyat. Okay, anda boleh tengok kat sini. Satu-satu sebut banyak juga. Okay. Saya guna CMB. Okay, kan ya. Okay, Instant Bank. Confirm. Okay, tunggu. Okay, dia akan terus pergi pada CMB. Klik lah. Okay, kalau anda guna My Bank, dia akan pergi My Bank to you. Okay. Macam biasa, benda ni anda kena masukkan lah. Okay, masukkan password anda. Request TAC. Okay, dah dapat TAC dekat handphone anda. Masukkan nombor TAC itu. Submit. So, tekan pun. Okay, biarkan je. So, automatic kita dah ada dalam account Okta. Okay. Ni, dah masuk nampak? 129. Campur dengan balance tadi. Okay, so saya setiap minggu saya akan withdraw. Okay, keuntungan saya setiap minggu. Okay, minggu ni saya mula dengan hari Selasa. So, kita akan mulakan trade. So, begitulah cara untuk kita deposit dekat account Okta FX. Okay. Semoga video ni bermanfaat kepada anda semua. So, apakah video lain yang perlu sepatut saya lakukan, yang patut saya buat, anda boleh tulis di ruang komen. Okay. So, terima kasih pada support anda semua. InsyaAllah saya akan berikan lagi tips-tips atau apa sahaja yang boleh kita jadikan pakaian dalam kehidupan kita. Okay. Itu sahaja pada saya Putra. Okay, dikenal sebagai Captain Alam di YouTube. So, assalamualaikum. Bye-bye. Peace you. Subscribe macam mana? Subscribe itu gratis, guys. Tikus, guys. Tikus.